بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى بأثره ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد الحمد لله وبشكرك تبارك الله سبحانه وتعالى

pada uh, pagi ini kita akan uh, masuk membahaskan berkenaan dengan uh, kisah Nabi Saleh alaihi salam. Baik. Jadi uh, baik perbahasan kita uh, pada kali ini adalah kita nak membahaskan satu lagi nabi yang Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebutkan berkenaan dengan kisah kisahnya di dalam al-Quran. Iaitulah Nabi Saleh alaihi ha. salam. Baik. Jadi uh, kisah Nabi Saleh alaihi uh, salam kalau kita lihat dalam uh, dalam uh, kitab kita ini Imam Ibn Katsir rahimahullah meletakkan uh, uh, dengan judul Qisatu Saleh Nabi Samud alaihi salam. Kisah Nabi Saleh alaihi salam Nabi Samud. Ha. Maknanya dia diutuskan kepada kaum Samud. Baik, wahum qabilatu masyhurah yuqalu lahum Samud. Bismi jaddihim Samud, akhi Jabis. Wahuma ibnu Asir bin Iram ibn Sam ibn Nuh. Baik, jadi Samud ini adalah kabilah yang masyhur. Ha? kabilah yang masyhur dan uh, disebutkan berkenaan dengan nasab uh, Samud ini uh, dikenali dengan uh, mereka ini di, di, dinisbahkan kepada datuk mereka lah. Uh, jadi nama datuk tu maksudnya biasalah. Maknanya uh, salah seorang datuk mereka bernama Samud. Uh, dan uh, datuk mereka ini iaitulah Samud ini iaitulah saudara bagi Jadis. Jadis ini juga adalah satu kabilah Arab yang masyhur. Dia termasuk dalam ancient uh, Arab, uh, Arab uh, apa, tribes. Uh ancient arabic tribes eh? maksudnya antara uh, uh, kita katakan uh, kabilah arab eh, yang kuno lah, yang lama yang memang masyur eh? uh, dan uh, termasuk dalam kategori arab lah, arab yang telah pupus eh? kalau kita tengok dari sudut <coughs> uh, apa uh, nama mereka itu sendiri baik uh, jadi Samud uh, ini kata Imam Ibn Qasir, Akhi Jadis. Maknanya dia ada adalah saudara kepada Jadis. Jadis ini juga adalah uh, kabilah yang masyur masyhur sama macam kabilah Tasim. Tasim dan Jadis. Ini antara kabilah yang kita uh, kita uh, kita katakan antara kabilah yang sangat masyhur di uh, uh, di tanah Arab. Huh? huma ibnu Athir ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuh. Baik, kalau kita teliti tentang sanat ataupun maaf eh, tentang eh, nasab eh, kedua eh, apa nama ini ini Samud dan Jadis iaitu mereka berdua ini adalah anak kepada Asir. Asir ibnu Iram ibnu Sam ibnu Nuh. Maknanya dia bertemu dengan Ad pada Iram. Eh, dia bertemu dengan nasab kaum Ad pada Iram. Sebab itu Allah Taala sebut dalam Al-Quran Uh, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad iram imad iram yakni iram yakni merujuk kepada datuk dan uh, apa dia datuk kepada kaum ad ha? datuk kepada kaum ad dan uh, dinisbahkan juga kaum ad itu kepada iram iramadhatil imad ha? dan uh, ini menunjukkan kepada kita uh, apa kaitan uh hubung kait yang sangat rapat antara kaum Ad dan buat kaum Samud. Sebab itulah kenapa kita dah bincangkan sebelum ini sebahagian di kalangan ulama salaf. Uh, antaranya Imam As-Samani uh, telah uh, berpendapat uh, Ad yang kedua itu merujuk kepada kaum Samud. Ah uh, Ad yang kedua Ad as-thaniyah. Uh, adapun Ad al-ula Ad yang pertama merujuk kepada kaum Ad yang diutuskan kepada mereka Nabi Allah Hud alaihi salam yang kita telah Uh, selesai membahaskan berkenaan dengan kisah baginda alaihi uh. salam. Baik jadi sebab itulah kalau kita tengok balik kita akan tengok nanti bagaimana dalam al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala seringkali uh, menyebut secara beriringan antara kaum Ad dan kaum Thamud. Uh, maknanya Allah Taala akan sekali kan kadang-kadang ada ayat yang Allah Taala akan cerita kedua-dua kisah kaum ini kerana a uh, dari sudut, kalau kita tengok dari sudut uh, nasab dan juga dari sudut asal mereka adalah daripada rumpun yang sama lah. Ha, daripada rumpun yang sama, daripada Iram bin Sam bin Nuh. Dan mereka ini adalah Samiyah. Ha, Samiyah maknanya mereka adalah keturunan Sam bin Nuh. Maknanya kita katakan kalau penggunaan, uh, penggunaan bahasa yang mereka gunakan kita boleh kategorikan bahasa mereka adalah bahasa Semitik. Sam bin Nuh. Sebab itu disebut Semitik maknanya dia dinisbah kepada Sam bin Nuh. Jadi mereka ini adalah anak keturunan uh, Sam bin Nuh alaihi ha? salam. Baik. Jadi uh, kalau kita lihat wakanu araban min al-aribah sayaskunun al-hijra alladhi bayna al-hijaz wa tabuk. Baik. Mereka ini adalah Arab min al-aribah. Arab yang kita kata yang tulen. Arab yang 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 pure. Ha? Al-Aribah, maknanya Arab yang asal. Ha? Eh? Yang mereka menetap di Al-Hijr. Ha? Eh? Al-Hijrah, yakni uh, ataupun dalam bahasa Inggeris dia duduk Hijrah. Eh? Ha? Al-Hijrah, iaitulah antara Hijaz dan juga Tabuk. Ha? Eh? Antara Hijaz dan Tabuk. Baik, kita tunjuk uh, kita tunjuk uh, peta. Hijrah ni sekarang dekat Baik, dekat Baik, kalau kita search dekat Google Earth uh, Kita boleh type Higra ataupun Al-Hijr Al-Hijra Al-Hijr Higra Baik, sekarang ni dia masuk dalam uh, wilayah uh, uh, Al-Ula ha? Ataupun uh, boleh kita sebutkan juga Dia masuk dalam uh, uh, Medina region ha? Dia masih dalam Dalam Uh, kawasan Madinah. Ha huh? maknanya uh, kalau kita tengok di sini baik uh, dia uh, jarak dia antara antara hij, al Hijr ini Hijra Al Hijr dengan Madinah lebih kurang dalam eh 33355 km. Ha dan uh, ini kalau kita tengok uh, jarak antara uh, Hijr ataupun Hijra itu dengan Madinah. Sebab itu disebut oleh Imam Ibnu Katsir antara Hijaz dan Tabuk sebab kat atas ni Tabuk eh? kat atas ni Tabuk, baik sebab itu kalau kita akan tengok nanti dalam hadis Nabi SAW, Nabi ketika dalam perjalanan untuk menuju ke Tabuk maka Nabi SAW menceritakan kepada para sahabat ketika melalui kawasan Al-Hijr ataupun Higra tadi Al-Hijr Al -Hijr, uh, ini juga disebut sebagai sekarang ni kalau kita tengok uh, uh, apa dia dia dalam dalam kawasan Al-Ula. Ha Al-Ula ni provinsah. Ha provins Al-Ula ataupun uh, bandarlah. Ha kita kata dia masih lagi dalam daerah ataupun dalam bawah wilayah Madinah. Ha dan di dekat dengan Al-Hijr di situlah adanya Madain Saleh. Ha di sinilah kawasan uh, penempatan yang dinisbahkan kepada na kaum Nabi uh, Saleh AS dan kaum Samud. Ha dan Uh, kita tak nafikan kesan-kesan uh, yang ada sekarang ni Bukanlah dinisbahkan kepada kaum samud, Tetapi lebih pada Kaum yang datang selepas itu Iaitulah yang masih ada uh, Nasab yang bersambung uh. nah, Ini Al-Hijrah Al-Hijrah uh. Al-Hijrah ataupun Al-Hijrah eh. ni Baik di sini Baik jadi uh, Kalau kita lihat uh, Memang dia adalah Dalam uh, uh, route untuk ke Ketabuk lah Sebab itu dalam Dalam hadis kita akan bincang nanti Nabi SAW Uh, ketika dalam perjalanan nak ke Tabuk maka berlakulah beberapa peristiwa maknanya Nabi SAW alaihi wasallam mengisahkan kepada para sahabat tentang kisah kaum Nabi Saleh. Ha? Baik. Jadi itu kita kata jaraknya dengan Madinah Nabi uh, lebih kurang dalam 355 km lah uh, kalau uh, ikut uh, jarak yang ada sekarang dalam Google Earth uh. Baik. Uh, jadi ee uh, uh, Baik, kalau kita tengok dalam Baik, peta Syekh uh, uh, Itu lagi peta yang kalau kita tengok Yang ni yang kita dah pernah tunjuk sebelum ni Iaitulah merujuk kepada uh, Tempat uh, kaum Nabi uh, Nabi uh, kaum Samud Iaitulah kaum Nabi Salih AS Diutuskan Iaitulah di Uh, kawasan uh, Bila kita katakan sebagai Al-Hijrah Al-Hijrah Al Al tadi uh. Uh, Baik Di Kawasan inilah Baik Di sini Baik uh, Jadi itu dari sudut uh, Tempat ataupun geografi uh, Kawasan yang uh, disebutkan sebagai tempat kaum Samud Ha uh dan kaum uh, kita uh, boleh sebutkan juga dia adalah uh, tempat uh, kaum samud lah, kaum samud lah, kaum yang diutuskan kepada mereka Nabi Salah alaihi salam. Baik. Uh, ada pun perincian berkenaan tempat tersebut insyaAllah kita akan bincangkan pada uh, uh, ke kelah kelas yang yang apa yang pada penghujung lah pada penghujung kita akan sentuh sedikit tentang beberapa ap perkara yang perlu diberi perhatianlah berkenaan dengan tempat tersebut baik. <coughs> Kemudian kata Imam Ibnu Katsir rahimahullah waqad marra bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa zahibun ila tabuk biman ma'ahu minal muslimin kama sayati bayanu. Ah ha, ini yang kita sebut tadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melalui, pernah melalui kawasan tersebut dan dalam perjalanan baginda sallallahu menuju ke Tabuk tadi. Bersama dengan baginda a uh, tentera kaum muslimin sebagaimana yang akan datang penjelasannya kemudian. Ha, kama sayati bayanuhu. So Imam Ibn Kathir pun tak jelaskan lagi, dia akan jelaskan kemudian. Wa kanu ba'da qawmi ad. Mereka ini kaum samud iaitulah selepas pada kaum ad. Ha, selepas pada kaum ad. Ha, Wa kanu ya'budun al-asnama ka'ula'ika. Dan mereka ini menyembah berhala-berhala sebagaimana juga yang berlaku pada kaum ad. <coughs> Baik. فبعث الله فيهم رجلا منهم وهو عبد الله ورسوله صالح ابن عباد ابن ماشه ابن عبيد ابن Hajir ابن ثمود ابن عاثر ابن Iram ابن سام ابن نوح maka Allah mengutuskan kepada mereka seorang lelaki di kalangan mereka rajulan minhum ya di kalangan nasab mereka di kalangan kaum mereka sendiri iaitu Abdullah hamba Allah dan rasulnya Salih ibn Ubad, ibn Mashikh ibn Ubaid, ibn Hajir ibn Thamud, ibn Athir ibn Iram, ibn Sam ibn ibnu Nuh. Baik ini nasab Nabi Salih alaihi salam. Sebab tu kalau kita tengok muarikhin ahli sejarah mereka uh, menyebutkan nasab Nabi Salih alaihi salam ini sampai kepada uh, apa dia? Uh, Athir ibn Iram, ibn Sam ibn Nuh. <coughs> Hah? dan mereka uh, uh, apa dia uh, Samud ya eh, Samud Samud itu adalah datuk mereka Hajil ibn Samud ibn Asir ibn Iram Samud ini uh, uh, saudara dengan Jadis eh, maknanya Jadis Jadis uh, Jadis ibn Asir ibn Iram ibn Sam ibn Nuh Baik jadi uh, ini antara yang disebutkan oleh Imam Ibn Kathir rahimahullah berkenaan dengan nasab Nabi Saleh alaihi maka sebab itulah kenapa uh, disebutkan uh, mereka ini adalah uh, uh, kaum uh, Sam yang pertamalah Samiyun. Uh, disebut Samiyun, yang ini Semitik. Uh, dari sudut, uh, sebab itu kalau kita tengok sampai sekarang uh, khususnya di kawasan Al-Ula, uh, uh, kajian, uh, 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 kajian tentang tulisan-tulisan uh, uh, ataupun tulisan-tulisan uh, kuno yang ditemui pada tapak-tapak arkeologi Uh, masih lagi uh, dilakukan oleh pengkaji-pengkaji. Kalau kita tengok, mereka me menemui banyak tulisan ataupun tulisan-tulisan uh, yang dipahat pada batu-batu uh, yang uh, akan menisbahkan tulisan itu kepada tulisan Samudiyin Samud huh? tulisan kaum Samud. Maknanya mereka ni antara asas adalah uh, bagi uh, bahasa ataupun uh, bah bahasa Semitik itu sendiri. Maknanya kalau kita tengok uh, bahasa Semitik ni. Kalau zaman sekarang ni boleh kita boleh bahagikan kepada tiga bahasa semitik yang utamalah. Yang pertama bahasa Arab, yang kedua bahasa Hebrew, yang ketiga bahasa uh, uh, Aramaic ataupun Suryani ataupun uh, disebut apa? Arab, kemudian Ibrani, yakni Hebrew, kemudian uh, Aramaic dengan pecahan pecahannya termasuklah uh, disebut, uh, dalam bahasa Arab disebut sebagai Suryani, ya. Baik. Jadi itu antara uh, pecahan sebenarnya pecahan daripada bahasa yang asasnya adalah bahasa daripada bahasa Sam bin Nuh. Ha? Maknanya anak-anak Sam bin Nuh ini maknanya antaranya adalah apa? Samud. Ha? Itulah yang kita sebut tadi Samud bin Asir Ibn Iram Ibn Sam bin Nuh. Dan kembali uh, nasab mereka ini juga akan bertemu juga dengan nasab yang ada pada kaum Ad. Ha? Yang diutuskan Allah kepada mereka Nabi Hud AS yang kita dah bincangkan sebelum ini. Baik. Tetapi kita kena faham kaum Samud ni setelah kaum A Ad. Eh? setelah kaum A Ad, iaitu kaum Nabi Hud alaihi eh, salam. Ha, itu sepakat eh? uh, uh, apa dia, ulama Islam dan juga ahli sejarah uh, Islam. Uh, mereka bersepakat bahawasanya kaum Samud uh, ini datang setelah kaum A Ad. Eh? yang itu tidak ada khilaf lagi kan. Eh? Baik. Uh, jadi Allah SWT mengutuskan hambanya dan Rasulnya Salih ibn Ubaid, ibn Mashiq, ibn Ubaid, ibn Hajir, ibn Thamud, ibn Afir, ibn Iram, ibn Sam, ibn Nuh, Fada'ahum ila ibadatillahi wahdahu la syarikalah. Maka Nabi Salih AS menyeru mereka kepada ibadah, kepada tauhid, kepada abdian diri kepada Allah semata-mata dan tidak mensyirikannya dengan sesuatu apapun. La syarikalah. Wa an yakhla'ul asnama wal andada wa la yushriku bihi syai'ah. Dan supaya mereka mencabut ha, penyembahan berhala-berhala mereka itu dan sekutu-sekutu dan supaya mereka tidak mensyirikkan dengannya dengan Allah itu sesuatu apapun. Fa'amanat bihi ta'ifatum minhum maka berimanlah segolongan di kalangan mereka wa kafara jumhuruhum dan telah kufurlah majoriti di kalangan mereka. Jumhuruhum. Wa nalu minhu bil maqali wal fi'al dan kaum samud ini telah uh, melakukan uh, apa dia kita kata perkara-perkara yang menyakitkan uh, dengan sama ada dengan ucapan mereka dan perbuatan mereka terhadap orang-orang beriman wahammu biqatlihi dan mereka betul-betul uh, uh, ingin membunuh uh, dan memusnahkan nabi salih alaihi uh, salam wa qatalu an-naqata allati ja'alaha allah hujjatan alaihim dan mereka telah membunuh uh, unta betina yang telah allah jadikan hujjah yani uh, akhada ke atas mereka yakni mukjizat bagi nabi salih uh, alaihi salam fa akhadhahum allah akhdha azizin muqtarin maknanya allah allah subhanahu wa taala telah menimpulkan keadaan mereka azab yang sangat dahsyat eh, yang datang daripada azab yang sangat yang yang datang daripada Allah Subhanahu eh, Wa Taala yang maha perkasa eh, lagi maha berkuasa eh, sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam surah Al Araf baik kemudian Imam Ibn Katsir bawakan ayat dalam surah Al Araf ayat 73 hingga 89 yang menceritakan tentang kaum Samud wa ila samuda akhahum salihah قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تستخدون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناسحين dalam uh, ayat dalam surah Al-A'raf ayat 73 hingga 79 dia Allah Ta'ala sebutkan kepada kaum Samud kami telah mengutuskan saudara mereka salih yakni saudara senasab yang ada hubungan nasab dengan mereka iaitu dah di kalangan kaum mereka sendiri kaum Samud ha? Kami utuskan kepada mereka saudara mereka Saleh. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Berkatalah Nabi Saleh, wahai kaumku, "Ubudullaha, sembahlah Allah. Tauhidkanlah Allah. Ma lakum min ilahin ghairu. Tidak ada ilah, tidak ada sembahan yang berhak kamu sembah melain selainnya. Qad ja'atkum bayyinatum min rabbikum. Sesungguhnya telah datang kepada kalian bayyinatum mir rabbikum yani hujjah penjelasan daripada tuhan kalian hadhihi naqatullah lakum ayah inilah unta betina Allah bagi kamu ha? ianya adalah ayah tanda-tanda kebesaran dan tanda-tanda ha? keesaan Allah yang sepatutnya kamu mengambil pengajaran fadharuha ta'kul fi ardillah maka biarkanlah ia biarkanlah unta betina itu makan di atas muka bumi Allah wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum 'adabun alim dan janganlah kamu mengapa-apakan janganlah kamu menyentuhnya janganlah kamu berniat dengan niat yang buruk atau menyentuhnya dengan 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 tidak baik dengan dengan dengan, dengan kejahatan maka itu akan jika kamu melakukan hal tersebut maka kamu akan ditimpa azab yang sangat pedih Wa dhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Tengok Nabi Salih alaihi mengingatkan mereka tentang tentang keberadaan mereka. Ha? Iaitulah Allah menjadikan mereka sebagai khulafa' min ba'di ad. Yang ni Allah telah menjadikan, ingatlah, kenanglah nikmat Allah yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kamu. Ha? Ketika Allah menjadikan kamu sebagai pengganti-pengganti, khulafa' min ba'd ad yaitulah pengganti-pengganti setelah kaum ad wa bawwa'akum fil ardi dan Allah telah mempermudahkan Allah taala telah melapangkan kalian untuk menetap di atas muka bumi takhtathizuna min suhuliha qusura kamu kalian menjadikan daripada dataran-dataran ataupun daripada bukit-bukitnya ah ha? uh, uh, daripada dataran-dataran yang ada kalian kalian bina istana-istana و تن هتون الجباله بويوتا لان كالي انت لا دبر كان الله و انت ما هتون جنون الجدي كان سبب جرما و تن هتون الجباله بويوتا فاذكروا ا لا ولا تاثر في الارض المفسدين مكه نات لا كنان كان لا نتمنى الله wala ta'thaw fil ardi mufsidin dan janganlah kamu melampaui batas di atas muka bumi ini dengan melakukan kerosakan qala al mala'u alladhina nastakbaru min qaumihi berkatalah pemimpin-pemimpin ya, -pemimpin, ha, yang sombong di kalangan dari kalangan kaumnya lil ladhina kepada orang-orang yang lemah liman amana minhum di kalangan mereka yang beriman ha, kepada nabi sallallahu Ata'lamuna anna salihan mursalu min rabbih. Adakah kamu yakin? Adakah kamu tahu bahawasanya ha? salah itu diutuskan daripada Tuhannya? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Mereka tanya dalam keadaan yang nak memperlekehkan me me orang-orang beriman. Ha, mereka tanya, adakah kamu yakin? Adakah kamu kamu tahu bahawasanya salah itu diutuskan daripada Tuhannya? Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Kata orang-orang beriman, kami beriman dengan apa yang diutuskan ha? kepada Nabi Saleh. Qala alladhina inna billadhi amantum bihi kafir. Berkatalah orang-orang yang sombong itu sesungguhnya kami terhadap apa yang kamu beriman itu terhadap apa yang kamu imani itu kami kufur kepadanya. Kami tak percaya, kami menyingkari apa yang kamu percaya, apa yang kamu beriman dengan Nabi Saleh. Fa'aqarun naqata atau an amri rabbihim. Maka mereka pun membunuh, menyembelih buta betina. atau an amri rabbihim. Mereka telah melampaui batasan daripada perintah Tuhan mereka. Waqalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalim. Mereka pun mengatakan kepada Nabi Salih. Wahai Salih. Iktina bima ta'iduna. Datangkan kepada kami apa yang kamu janjikan, apa yang telah kamu janjikan. In kuntum minal mursalin, di kamu benar-benar di kalangan rasul yang diutuskan. Fa akhadhathum arrajfah fa asbahu fi Maka Allah Subhanahu taala memusnahkan mereka dengan uh, gempita arrajfah, uh, dengan uh, gempa uh, yang yang meng, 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 mereka fa asbahu fi diarihim maka menjadilah mereka di dalam rumah-rumah mereka itu bergelimpanganlah mayat-mayat mereka ha di dalam rumah-rumah mereka fatawalla'anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahhtu lakum walakin la tuhibbuna ha dan kemudian nabi nabi salih alaihi salam menyebutkan kepada mereka aku telah menyampaikan risalah tuhanku dan aku telah memberi nasihat kepada kamu akan tetapi kamu tidak menyukai ha nasihat orang-orang yang memberi nasihat baik itu dalam surah al-arah ayat 73 hingga 79 kemudian dalam surah hud ayat <coughs> uh, ayat uh, 61 hingga 68 uh, ini pun uh, kita katakan sama juga uh, apa dia siap ayat ini <coughs> dengan ayat yang sebelumnya cuma ada beberapa penambahan kalau kita tengok di sini wa ila samud akahum salihah sama juga Allah Taala sebut kepada kaum samud kami utuskan saudara mereka salih قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره أتله نبي نبي صالح الله اعبدوا الله sembahlah Allah الله tauhidkanlah Allah. Allah dalam ibadat kamu ما لكم من اله غيره tidak ada إله ilah yang berhak disembah melainkan dia ha. Tidak ada yang boleh kamu ibadahi Dialah yang menghidupkan kalian. Dia yang mendatangkan kepada kalian daripada muka bumi ini. Wasta'amarakum fiha dan memanjangkan usia kalian. Menjadikan kalian boleh memakmurkan di atas muka bumi ini. Ha? Dengan usia kalian. Dengan uh, dengan apa kekuatan fizikal yang ada pada kalian. Fiha pada di atas muka bumi. Fasta'afiruhu. Maka mohonlah keampunan kepadanya kemudian bertaubatlah kepadanya inna rabbi qaribun mujib sesungguhnya tuhanku maha dekat lagi maha mustajab doakan apa mujib yakni menjawab maha menjawab akan doa-doa hamba-hambanya qalu <Sess> ya salihu <Sess> qad kunta fina marjuwan qabla hadha atanhana an na'budama ya'budu abauna wa innana lafi shakkim mimma tad'una ilayhi murib Wahai salah ha, kaum dia mengatakan wahai salah Qad kunta fina marjuwan qabla hadha orang yang kami anggap adalah orang yang kami mengharapkan kebaikan kamu sebelum ini ha. maknanya nabi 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 ah ha, ini ayat ni ah ha, kalau kita tengok dalam tafsir ulama Kunta fina marjuwan qabla hada maknanya kamu wahai wahai saleh kamu adalah orang yang diharapkan kebaikannya sebelum ini. Apa maksud sebelum ini? Sebelum kamu mengajak kami kepada tauhid. Sebelum kamu me mengajak kami supaya meninggalkan ajaran nenek moyang kami. Ha nampak tak? Maknanya di sini nabi-nabi yang diutuskan mereka akan membawa perkara yang akan bercanggah dengan tradisi nenek moyang. Khususnya apabila nenek moyang yang ada itu telah menyeleweng daripada ajaran tauhid yang sebenar. Sebab so, itu kalau kita tengok di sini mereka kata qad kun tafina marjuwan qabla hadha. Kamu sangat diharapkan. Ha? Kun tafina qabla marjuwan qabla hadha. Ha? Baik kalau kita tengok dalam uh, apa dia tafsiran uh, ulama' marjuwan qabla hadha apa maknanya baik dalam tafsir uh, tabari uh, disebutkan baik apa dia ai kunna narju an takuna fina sayyidan qabla hadha alqawl alladhi qultahu lana min annahu ma lana min ilah ma lana min ilahin ghairullah aha ai kunna kami Narju an takuna fina sayidan kami mengharapkan kamu ni boleh jadi pemimpin kami sebab kamu sangat berkelayakan kamu ni amanah kamu ni uh, seorang yang baik kamu ni seorang yang ada ketokohan nampak maknanya nabi-nabi dan rasul diakui akan ketokohan mereka sebelum mereka mendakwahkan kepada tauhid sama macam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bukankah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diutuskan untuk menghapuskan kesyirikan dan penyembahan berhala di Mekah. Nabi sallallahu alaihi wasallam digelar sebagai al-Amin, digelar sebagai seorang yang sangat terpercaya. Sebab itu kita katakan ketokohan nabi-nabi dan rasul sebelum mereka diutuskan dan setelah mereka diutuskan, sebelum mereka diutuskan lagi, mereka telah diakui akan ketokohan mereka, kepimpinan mereka, dan juga kedudukan mereka dalam kaum kaum mereka. Sebab itulah kenapa ha, Nabi SAW menyebutkan berkenaan dengan Nabi-Nabi ini mereka diutuskan daripada apa? Zul Nasabin. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis Imam Al-Bukhari uh, oleh Abu Sufyan ketika ditanya oleh Herakl. Ha, uh, Azimil Rum, yang ini pemimpin Rum berkenaan dengan uh, Nabi SAW. Maka disebutkan Zul Nasabin wa Zul Hasabin. Iaitulah Nabi-Nabi ini Nabi yang diutuskan kepada kami ini adalah orang yang mempunyai nasab yang mulia dan juga mempunyai kedudukan yang mulia. Maknanya samalah seperti apa yang disebutkan oleh kaum Samud kepada Nabi Saleh alaihi salam. <coughs> yaani qad kunta fina marjuwan qabla hadha ya Salih. Qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Wahai Saleh, kunna narju an takuna fina sayyidan qabla hadhal alqawl alladhi qultahu lana. Wahai Salih, kami mengharapkan kamu akan menjadi pemimpin untuk kami. Sebelum kamu cakap perkataan ini, sebelum kamu ajak kami supaya mentauhidkan Allah. Ha. Maknanya nabi-nabi dan rasul mereka diakui akan ketokohan mereka, kepimpinan mereka, tetapi mereka ditolak kerana apa? Kerana mengajak kepada tauhid. Kerana mengajak kepada kebenaran, kerana mengajak kepada menyeru kepada tauhid dan me me melemparkan ajaran nenek moyang mereka. Ha, sebab tu dia kata di sini atanhana an na'budu ma ya'budu abauna wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murid. Adakah kamu nak melarang kami daripada kami menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang kami? Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murid. Sesungguhnya kami benar-benar berada dalam keraguan syak terhadap apa yang kamu serukan kepada kami dan kami sangat-sangat meragui apa yang kamu serukan kepada kami. Maknanya di sini, kenapa kaum Samud ini dia boleh cakap macam tu? Sebab apa? Sebab ajaran nenek moyang itu sudah sebati dalam hati mereka. Sudah se sudah menjadi darah daging mereka sehingga mereka bila datang orang yang menegur mereka, maka mereka tak boleh terima lah. Nampak? Ini kita kata bahayanya bila ajaran nenek moyang, tradisi nenek moyang itu bila dia jadi darah daging, bila dia sebati dah dalam hati, dah sebati dalam darah daging kita, maka ketika datangnya kebenaran, ketika datangnya utusan Allah, datangnya utusan bagi utusan Allah, datangnya orang-orang yang memberi nasihat, maka dia tak boleh terima. Ini yang kita tengok dalam masyarakat hari ini. Bila apa? bila orang tegur tentang satu perkara yang dah jadi darah daging, dah jadi sebati dalam masyarakat. Ha? maka mereka akan menempelak dan mereka bahkan akan menuduh pula orang yang memberi teguran itu sebagai sesat ataupun sebagai orang yang tak betul ataupun sebagai sebagai orang yang kita kata yang yang uh, yang bercanggah dengan bagi mereka kebenaran yang mereka pegang. Sebab itu sekarang ni Ha, pertempuran antara para Nabi dan Rasul dan kaum-kaum mereka Begitulah juga pada umat-umat yang akan datang Termasuklah pada umat Nabi Muhammad SAW Pertempuran antara hak dan batil ini akan terus berlaku Pertempuran antara tradisi nenek moyang Dan juga pertempuran antara kebenaran yang datang daripada Allah SWT Sebab itulah kalau kita tengok di sini Uh, neraca yang meni uh, melihat seseorang uh, itu akan berubah apabila seseorang itu sudah berpegang dengan ajaran nenek moyang yang telah sebati yang kita katakan yang bercanggah dengan ajaran agama Allah tauhid ya uh, iaitu tu sebab tu kita, kita sebutkan tadi uh, mereka boleh kata ya salihu apa kad kunta fina marjuan qabla hadha sebelum kamu seru kami kepada tauhid ni kamu adalah orang yang paling kami harapkan sebagai nak menjadi pemimpin kami. Ha? Tetapi selepas kamu dah mengajak kami kepada tauhid ni, ha, kamu dah jadi ragu-ragu. Ha. sebab itulah kata Nabi Saleh alaihi salam qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansuruni min Allahi, in asaituhu fama tazidunani ghaira takhsir. Ha? Wahai kaumku, wahai qala ya qaumi Kata Nabi Saleh alaihi uh, salam menjawab uh, apa dia uh, dakwaan ataupun uh, apa dia tuduhan uh, yang telah di uh, ditujukan uh, oleh kaumnya <coughs> kaum Samud kata Nabi Saleh qala ya qaumi wa hay qaumku ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan Faman yansuruni minallahi in asaitu fama tazidunani ghaira takhsir. Wahai kaumku bagaimana yang kamu fikirkan jika aku berada dalam kebenaran yang berdasarkan hujah berdasarkan bayyinah bukti yang nyata daripada Tuhanku dan dia pula mengurniakan kepadaku rahmat yakni kenabian kepada kepadaku sebagai pemberian daripadanya maka siapakah yang akan menolong menolongku dari azab Allah kalau aku menderhaka kepadanya oleh itu kamu pun tidak menambah sesuatu kebaikan pun bagiku selain ha, dapat merugikan hanya merugikan aku maknanya kalau aku ikut kehendak kamu kalau aku ikut apa yang kamu sangkakan apa yang kamu uh, harapkan ha, supaya aku ikut kamu ikut ajaran nenek moyang yang bercanggah dengan uh, ajaran agama Allah yang bercanggah dengan tauhid yang bercanggah dengan perintah Allah dan kalau aku bermaksiat kepada Allah in asaituhu ha, Siapa yang akan menyelamatkan aku kalau aku bermaksiat kepada Allah? Faman yang suruh ni minallahi in asaitu. Siapa yang nak selamatkan aku? Siapa yang nak jamin akan keselamatan aku? Kalau aku ikut kehendak kamu. Ini maknanya. Kalau aku ikut kehendak kamu supaya aku ikut apa ajaran nenek moyang kamu yang kamu serukan dan yang kamu pertahankan. Fama ghaira taksir. Tidaklah bertambah kepada aku melainkan kerugian. Aku takkan berjaya. Ha? Kalau aku ikut kamu so maknanya kalau kita tengok balik ayat ni ayat dalam 26 ayat ayat uh, surah hud ayat 26 ni seakan-akan so, nak bagi tahu dekat kita kaum soleh ini kaum samud mereka cuba untuk pujuk nabi saleh supaya supaya ikut ha, tradisi ha, uh, apa yang disembah oleh nenek moyang mereka ni sama macam apa yang berlaku pada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitulah kaum Quraisy memberikan tawaran kepada Nabi. Ha? Mereka nak bagi dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya memberhentikan dakwah baginda, mereka tawarkan kepada Nabi jawatan. Ha? Wahai Muhammad, kalau kamu nak jadi raja, kalau kamu nak jadi pemimpin, kami akan bagi kamu jawatan apa sebagai pemimpin. Kami akan bagi ha? jawatan untuk kamu. Kalau kamu nak harta benda, kami akan bagi harta benda untuk kamu, wahai Muhammad. Kalau kamu nak perempuan, kami akan bagi perempuan kepada kamu. Inilah kita kata ha, apa dia cara yang ditempuh oleh golongan musyrikin zaman berzaman. Mereka akan bagi apa? Mereka akan bagi uh, pangkat jawatan, mereka akan bagi harta benda dan mereka akan bagi apa, wanita ha, untuk menyesatkan seseorang daripada jalan Allah dan inilah yang yang dijadikan sebagai uh, kita katakan sebagai uh, modus operandi golongan ahli batil so mereka akan gunakan tiga-tiga perkara ini jawatan pangkat <coughs> kedudukan uh, harta benda uh, duit ringgit dan juga wanita uh, dan inilah uh, daripada situlah kalau kita tengok balik dia akan menggugat uh, pegangan seseorang uh, sebab itu kalau kita tengok balik inilah yang digunakan sama juga kepada nabi nabi-nabi yang terdahulu. Maknanya kalau kita tengok balik dia akan mereka akan uh, sebut benda yang lebih kurang samalah. Ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha ai qad kunna marjuwan an an takuna sayyidan lana. Eh kami harapkan kamu ni jadi pemimpin kami sebab kamu ada ketokohan, kamu ada kepimpinan, kamu ada uh, pengaruh. Ha Sebetulnya kamu gunakan pengaruh ha? ke, ke kebijaksanaan kamu ketokohan kamu tu untuk bersama kami untuk bersama ajaran nenek moyang bertahankan ajaran nenek moyang eh? walaupun kita berada dalam kesyirikan sekalipun mereka tak eh? mereka tak tak peduli ha? Eh? sebab itu kalau kita tengok balik sama saja nah, eh? sama tak <tuh> sebab itu nabi nabi Saleh alaihi salam dia jawab balik dengan mereka dengan bayinah yang bukti maknanya apa yang telah Allah Ta'ala datangkan kepada Nabi Saleh AS berupa bukti-bukti mu'jizat ha? Eh? daripada Tuhan dan rahmat yakni kenabian ah ha, yakni ilmu yang telah Allah taala berikan kepada Nabi Saleh dan itu tak akan tidak ada sesuatu pun yang dapat menyelamatkan aku kata Nabi Saleh kalau kamu ajak aku bermaksiat kepada Allah dengan menuruti hawa nafsu kamu dengan menuruti ha, ajaran nenek moyang yang kamu pertahankan aku tak akan dapat siapa pun dapat menyelamatkan aku siapa yang nak selamatkan aku kalau aku maksiat kepada Allah Ha? dan tidaklah apa yang kamu suruhkan itu menambahkan kepada aku melainkan kerugian. So Nabi Saleh alaihi salam berhujah dengan nikmat yang Allah Taala beri kepadanya supaya Nabi supaya baginda alaihi salam bersyukur kepada Allah dengan tidak kufur kepada Allah dan supaya Nabi Saleh alaihi salam mengingatkan kepada mereka akan nikmat yang lebih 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 apa lebih uh, lazat nikmat yang lebih lebih apa lebih, uh, apa, lebih uh, apa lebih baik ialah apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Wa ya qaumi hadhihi naqatullah lakum ayatan fadharuha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bi su'in fayakhudakum adhabun qarib. Ha, yani yang ni uh, yang ayat ni uh, yang menjelaskan tentang uh, apa dia bayinatin min rabbi. Iaitulah bukti daripada Tuhanku, maknanya mukjizat. Iaitu apa yang disebutkan sebagai naqatullah iaitu unta betina Allah yang ini kita akan bincangkan secara terperinci dengan riwayat-riwayat yang didatangkan oleh Imam Ibn Katsir rahimahullah maka kata Nabi Salih, wahai kaumku hadhihi naqatullah inilah unta betina Allah lakum untuk kalian ayatan sebagai ayat sebagai tanda-tanda keesaan Allah ha? yang mana unta betina ini uh, datang daripada uh, di, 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 di dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada batu yang solid batu yang besar Ha, yang mengeluarkan unta betina kemudian unta betina itu melahirkan anak ha? dan ini adalah satu ayat tanda-tanda kekuasaan Allah fadharuha taakul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudakum azabun alim maka biarkanlah unta betina itu makan di atas muka bumi Allah dan janganlah kamu menyentuhnya dengan keburukan ha? maka kamu akan uh, mendapat uh, azab yang sangat pedih uh, kita kata yang yang akan kamu diancam dengan azab yang sangat dekat Kemudian mereka melakukan apa jenayah yang paling besar di atas muka bumi ketika itu mereka telah membunuh dan menyembelih unta betina Allah fa'aqaruha faqala tamatta'u da fi darikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghairu makdhub dan mereka telah menyembelih unta betina Allah ha? kenapa disebutkan unta betina Allah naqatullah kerana uh, idhafah di situ penyandaran di situ adalah idhafatun litashrif penyandaran untuk kemuliaan bukanlah bermakna Allah subhanahu Subhanahuwataala ha, ber, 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 ber apa, dia berhajatkan kepada unta betina tetapi Allah Taala dia berhak untuk mencipta sesuatu dan dia menyandarkan sesuatu kepada kepada dirinya dengan tujuan ha, untuk memuliakan makhluknya yang diciptakan itu seperti Allah Taala sebut Baitullah rumah Allah bukan maknanya Allah dalam rumah tu bukan makna Allah dalam Kaabah tetapi maknanya Allah ta'ala menyandarkan rumah yang pertama ha, yang Allah Taala perintahkan Uh, nabi adam alaihi salam kemudiannya nabi uh, yang berikutnya nabi Syed dan nabi ibrahim alaihi salam untuk membinanya di atas muka bumi ha dan sebelumnya malaikat Allah taala menyebutkan ianya sebagai baitullah ha yakni penyandaran sebagai kita kata bentuk pemuliaan ha bagaimana yang Allah taala sebutkan juga pada naqatullah unta betina Allah ha maknanya kalau anak kita tanya Abi, kenapa Allah Ta'ala kata unta betina Allah? Adakah maksudnya unta? Selalunya budak-budak akan tanya lah kan. Unta betina Allah, adakah Allah naik atas unta tu? Tak, kita kata bukan macam tu. Sama juga macam rumah Allah, Baitullah, Mekah. Yang ni Kaabah. Dia bukan maksudnya rumah tu Allah Ta'ala duduk dalam tu. Ha, ni kita kena jelas pada anak kita. Kadang-kadang <coughs> kita pun faham soalan-soalan macam ni susah kita nak explain pada anak-anak kita yang baru Uh, tiga tahun, dua tahun, lima tahun yang mereka tak faham lagi tapi kita tak perlu nak paksa mereka lah. Kita setakat bagi tahu insyaAllah mereka akan membesar dan mereka akan faham. Ha? Kita tak perlu nak rushing ataupun kita telah, tak, tak perlu nak tergesa-gesa nak bagi mereka faham lagi pada usia yang mereka tak mampu nak nak faham lagi pun sebenarnya. Cukup mereka tahu ianya adalah rumah Allah yang ibadatullah itu adalah rumah Allah yang Allah Ta'ala muliakan. Tapi kalau mereka dah sampai pada usia yang boleh mereka berfikir, 6, 7 tahun tu mereka boleh fikirlah kita boleh explain, kita boleh terangkan bahawasanya yang dimaksudkan dengan rumah Allah itu adalah penyandaran yang berbentuk kemuliaan. Allah nak muliakan rumah itu, Allah kata dia rumah Allah, Baitullah. Ha, sama juga Naqatullah, unta betina Allah yang Allah Taala berikan kepada Nabi Salih AS dan kaum Samud, bukanlah Allah naik atas unta tu, tetapi Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan unta betina tersebut kerana Allah keluarkan dia daripada batu eh, yang solid batu yang kukuh batu yang sangat besar Allah pecahkan eh, daripada batu tersebut dan keluarlah unta betina eh, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala itulah disebutkan naqatullah eh, kerana dia datang daripada ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang yang uh, special yang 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 istimewa yang tidak ada pada unta-unta yang ada pada zaman nabi salih ketika itu sebagai ayat sebagai tanda-tanda kebesaran Allah sebagai tanda-tanda uh, keesaan Allah yang Allah taala nak tegakkan hujah kepada kaum kamu, itu kita boleh experience secara ringkas <coughs> baik uh, kemudian waya qaumi hadhin qatullah faqaruha faqalat tamattau fi dhalikum salatsata ayyam kemudian kata nabi salih alaihi maka bersenang lenanglah kamu di dalam rumah-rumah kamu selama tiga hari. Zalika wa'du ghairu maktub. Ha? Maknanya itu adalah janji yang tidak akan dibustakan. Falamma ja'a amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyin yawma inna rabbaka huwal qawiyul aziz. Ha? Dan ketika datang perintah kami, yakni azab kami. Ha? Najjayna salihan wal amanu ma'ahu kami selamatkanlah kepada Salih dan orang-orang yang beriman bersamanya bi rahmatin minna dengan rahmat daripada kami sebab nabi Salih ni Allah Taala sebut pada awal ha, pada ayat yang tadi kita baca kan macam mana nabi Salih ingat rahmat Allah ha akan nikmat Allah dan rahmat Allah yang berupa kenabian yang Allah Taala beri kepadanya lalu Allah gantikan Allah jadikan juga al jazaa' min jinsil amal amalan itu akan diganjari berdasarkan amalan yang dilakukan oleh seorang hamba maka Allah selamatkan Nabi Saleh alaihi salam dan orang beriman dengan rahmat Allah Allah kata wa anjayna uh, uh, fa anjayna uh, salihan walladina amanu ma'ahu bi minna daripada rahmat kami kami selamatkan Saleh dan orang, orang beriman wa min khizyi yawma idzin daripada kehinaan pada hari tersebut inna rabbaka huwal qawiyyul aziz sesungguhnya Tuhanmu maha kuat dan maha perkasa wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin maka <coughs> azab yang kena pada kaum samud <coughs> iaitu orang-orang yang zalim yang yang mensyirikkan Allah itu ha? mereka <coughs> di ditimpa azab iaitu berupa apa sayhah iaitu suara gempita ha? yang mem mematikan mereka dan menjadilah mereka bangkai-bangkai dan juga mayat-mayat yang bergelimpangan di dalam rumah-rumah mereka ka'an lam yaghnau fiha ala inna samud kafaru rabbahum ala bu'dan lisamud. Ya <coughs> Allah Subhanahu Wa taala menyebutkan bahasanya jauhlah bagi samud itu disebabkan mereka telah mengkufuri tuhan mereka. Kemudian dalam surah Al-Hijr ayat uh, yang uh, ke-80 hingga 84 Allah Taala sebut uh, dengan ringkas berkenaan dengan kaum Samud ni walaqad kazzaba ashabul hijr al mursalin. Sebab itu dalam uh, sebab itu kenapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi tahu dekat kita kaum Samud ini dinisbahkan mereka juga ashabul hijr. So al-hijr ini nama yang ada dalam Quran. Sebab itu Hijra tadi tu ambil daripada sinilah al-hijr. Ha? maknanya memang kawasan itu memang dah makruf daripada dulu lagi memang dinamakan dengan al-hijr. Ha? sebab tu kita katakan nama uh, Madain Saleh itu dia punya nama tidak tidaklah nama yang datang dalam Quran. Sebab tu al yang yang tepatnya al-hijr. Sebab tu dalam <coughs> Madain salih ni datang pada penamaan yang orang kemudian tetapi dalam al-Quran Allah namakan Al-Hijr tempat kaum Samud itu sebagai Al-Hijr berdasarkan ayat ini Allah kata wa laqad kadzaba ashabul hijril mursalin ha telah mendustakan ashabul hijri, penduduk -penduduk Al hijr yakni ha? penduduk-penduduk Al-Hijr mereka telah mendustakan rasul-rasul ya ha? wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin dan kami telah dan kami telah memberikan kepada mereka ayat-ayat kebesaran kami tetapi mereka telah berpaling daripadanya wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin ha mereka telah uh, membina ha uh, dan memahat ha uh, daripada apa dia kita kata daripada bukit-bukit bukit-bukit uh, uh, ha uh, mereka telah menarah daripada bukit-bukit itu iaitu telah menjadi apa menjadi uh, apa dia rumah-rumah ha -rumah, uh, minal jibali buyutan aminin Iaitulah dengan uh, Aminin ini ni uh, kalau kita tengok dalam dalam tafsir disebutkan apa? Aminin maknanya Aminin min al kharab an takhruba buyutama allati nahatna nahatuha min al jibal wa qila aminin min al maut yani maknanya <coughs> mereka dalam keadaan yang aman ha? Nah, aman daripada sama ada aman daripada uh, uh, apa dia ke kemusnahan atau kekerosakan maknanya Allah jadikan mereka pahat daripada bukit-bukit tu menjadi rumah dan uh, tidak ada uh, mereka merasa aman lah maknanya mereka tak ada rasa uh, bukit tu akan runtuh ke apa mereka rasa aman maknanya Allah bagi nikmat keamanan tu uh, aminin maknanya mereka rasa aman ha? Uh, uh, daripada rosak rumah-rumah mereka tu maknanya Allah jadikan uh, nikmatnya kepada mereka iaitu uh, gunung-gunung dan bukit-bukit yang mereka tarah itu tidak runtuh disebabkan mereka menarahnya dan disebabkan mereka memahatnya, tak runtuh. Itu maksud aminin yang pertama. Aminin yang kedua maknanya mereka aman mereka, disebabkan rasa aman yang ter, terhadap uh, kerosakan itu mereka sampai tahap mereka rasa aman daripada azab Allah. Ha ni dua tafsir. Aminin min azabillah. Ha Uh, itu, kita kata, uh, itu kita kata Jangan sampai kita rasa aman Nikmat yang Allah Ini maknanya daripada ayat ni kita boleh dapat faedah Jangan sampai kita ni Terlalu rasa aman, selesa Dengan nikmat dunia yang Allah bagi Sampai kita rasa aman juga Dan selesa daripada azab Allah Jangan uh, Sebab ini adalah sikap orang-orang yang Kafir Orang-orang kafir dia akan rasa aman daripada azab Allah Haa uh, kita sekarang ni eh, orang kita dia seronok kan Dah dapat vaksin dia seronok dia, Ada yang sampai tahap pergi tempat vaksin tu Ada yang Allah Musta'an siap buat apa lagi Ya Allah wa'akbar Kita kata adalah setengah tempat lah Bukan semua tempat ada apa dia uh, Apa dia saudara-saudara Kita kongsikan Ada yang buat tempat untuk menyanyilah Dekat tempat vaksin tu uh, Basker lah apa, apa benda kan kononnya untuk hati. Uh, Ni orang yang tak ada rasa aman daripada azab Allah. Maknanya kita ni dalam keadaan situasi pandemik ni, dalam situasi kita ni diuji dengan Allah dengan musibah penyakit ni, sepatutnya kita kena tunduk dan patuh kepada Allah. Kita kena muhasabah diri kan. Ha? Atau kalau dah ambil vaksin sekalipun, kita tak boleh rasa aman daripada azab Allah. Ha? Maknanya bukan setengah orang bila dia dah ambil, uh, kononnya dia, dia, dia sangka maksudnya dia dah ambil dua uh, dos vaksin tu, dia dah selamat, dia boleh bergembira, dia boleh dia boleh tak ada dah rasa takut. Ha, ini kita kata salah. Dari satu sudut salah lah. Dari sudut memang tak tak takkan boleh menjamin dia untuk tak kena lagi COVID-19 ni bahkan datang varian yang baru kan dan sebagainya. So ada lagi pula suruh tambah dos yang ketiga. Macam-macam itu satu sudut lah. Tapi sebagai seorang mukmin kita kena tengok. Bila kita dah dapatkan satu usaha satu usaha dan satu bentuk usaha lah kita katakan yang diharuskan oleh syarak kita tak boleh rasa macam terlampau aman kita sebab kita kita kena faham wa ma ya'lamu junuda rabbika illahu kita tak tahu tentera-tentera Allah yang lain azab-azab Allah yang lain kita tak selamat daripada azab-azab yang berbentuk lain walau kalau pun sekali pun kita selamat daripada covid-19 tetapi boleh jadi Allah Taala akan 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 datangkan azab yang berbeza azab yang lebih dahsyat ataupun wallah mustaan kita tak tahu ha? dan kita kena lebih ber, berhati-hati dan kita kena rasa tak boleh rasa aman daripada azab Allah kerana aman daripada azab Allah ini adalah apa dia kita kata adalah uh, perangai orang-orang kafir. Ha perangai bukan orang-orang beriman orang-orang kafir. Sebab tu kita ha, kalau kita dah ada yang dah ambil baguslah dah ambil vaksin tu alhamdulillah lah bagus dia dah ambil satu usaha. Ha satu usaha yang yang bagus kan. Ha baik uh, tetapi jangan terlampau kita kata jangan terlampau uh, apa kita kata uh, merasa aman sehingga habis habis dah tak rasa takut dah maksudnya tak rasa takut dengan azab Allah kita kita kena faham sebagai seorang mukmin kita bukanlah kita tak tak bukanlah perkara yang kita menjadi menjadi uh, apa kita kata uh, perkara yang kita sangat beratkan berkenaan dengan uh, penyakit ni kita nak kena tahu tentang COVID-19 ni macam ni macam ni bukan itu yang kita menjadi perkara yang kita kita bimbangkan. Yang kita bimbangkan adalah apabila Allah telah menimpakan azab ke dalam hati kita. Allah menutup pintu hati kita. Dan itu semasuk daripada azab yang sangat pedih bila Allah Ta'ala telah menutupkan pintu hati kita daripada kebenaran. Ha? Allah Ta'ala menutupkan mata kita daripada melihat kebenaran itulah azab yang paling dahsyat sekali eh? berbanding dengan azab-azab yang lain kerana apa? <tuh> itulah yang akan mengundang azab-azab yang lain sebab itu orang beriman dia tak boleh merasa aman daripada azab Allah sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu SWT sebut berkenaan dengan orang yang merasa aman daripada apa? Eh, daripada daripada azab Allah ni Allah kata afa ahli al qura a afa amina ahl ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun patutkah penduduk negeri itu merasa selesa merasa sedap hati merasa aman daripada kedatangan azab kami kepada mereka pada waktu malam hari semasa mereka sedang tidur afa amina ahlul <Fatukkah> qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun adakah uh, satu penduduk uh, negeri itu boleh merasa aman daripada datangnya azab kami Allah kata dalam keadaan malam pada waktu malam dalam keadaan mereka tengah tidur kita boleh rasa aman ke Allah kata tak boleh sebenarnya awa amina ahlul qura an yatiyahum ba suna wa hum yalabun adakah patut penduduk negeri itu merasa senang hati merasa aman daripada azab kedatangan azab kami kepada mereka pada waktu duha pada waktu siang hari ketika mereka sedang bermain-main ah, wahum yalabun malangnya hari ini orang orang kita banyak bermain wahum yalabun ha ah, 24 jam main ha ah, main sampai buat benda yang maksiat yang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu taala yalabun bermain dengan benda-benda yang diharamkan oleh Allah Subhanahu taala ha main ha ah, main sukan olimpik buka aurat tak rasa takut Wahum yal'abun. Allah kata, Wahum yal'abun. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'asuna Tuhan. Wahum yal'abun. Apakah penduduk negeri itu tak merasa aman? Ataupun tak merasa takut dan merasa aman daripada azab kami, Allah kata. Wahum yal'abun. Sedangkan mereka dalam keadaan bermain-main. Afa aminu makrallah. Allah kata, patutkah mereka merasa aman? Sehingga mereka merasa aman daripada azab Allah. Mereka merasa selesa daripada azab Allah, daripada daripada apa yang Allah Ta'ala aturkan, ha, tipu daya, maka yang Allah Ta'ala aturkan untuk orang-orang yang yang kufur kepada Allah. فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ Allah kata kat sini, tidaklah ha, ada yang merasa aman daripada daripada perancangan buruk Allah, daripada azab Allah, melainkan orang-orang yang rugi. Sebab itulah kata para ulama' tak boleh bagi orang beriman dia merasa aman daripada azab Allah tak boleh haram hukumnya kita merasa aman daripada azab Allah maknanya kita rasa terlampau selesa sampai kita lupa akan azab Allah kita lupa akan kemurkaan Allah ha nah, ini apa ni sampai tahap ha, nak main suka olimpik sampai tahap ha, menormalisasikan maksiat ha kita tak nak bincang tentang asal usul olimpik tu kan ha <tuh> Ialah benda tu maknanya sampai sampai dijadikan sebagai perkara yang diutamakan. Ha. Kita memang sangat sedih lah bila dalam keadaan situasi pandemik macam ni maksudnya benda-benda yang maksiat dan kemungkaran itu di, dinormal, dinormalisasikan lagi. Benda-benda yang kita kata yang melibatkan perkara-perkara yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu SWT sepatutnya ha, diteruskan. kita kata apa keadaan kita bermuhasabah, keadaan kita Uh, apa dia kita uh, muhasabah dengan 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 musibah yang menimpa kita ni di, di maksudnya diteruskan dalam keadaan kita sentiasa berwaspada dalam kita dalam, dalam keadaan kita sentiasa mengingatkan ha? dah ada uh, asatizah kita yang tegur benda tersebut maka ada pula orang-orang yang <coughs> yang uh, yang menormalisasikan maksiat tersebut dan mereka mengucapkan ucapan yang sangat dahsyat ha? dan mereka telah uh, mem memperlekehkan dan juga menghina ha? Orang yang memberi nasihat dan ini lebih dahsyat lah, lebih dahsyat. Sebab itu kita naudzubillahimin robbilahiywasakati. Kita minta uh, pelindungan kepada Allah daripada kemurkaan Allah ha, dan kemarahan Allah yang itulah yang kita paling takut sekali. Bila Allah murka, bila Allah marah, yang itu yang paling kita takut. Ha? Yang itu yang kita paling takut dan kita kena minta pelindungan. Sebab itu tak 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 ada yang merasa aman daripada makar Allah, daripada daripada azab Allah, daripada uh, perancangan Allah Subhanahu Wa Taala yang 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 Allah Taala tetapkan pada orang-orang kafir tidak ada yang boleh merasa aman melainkan orang yang rugi maknanya orang yang rugi ni orang-orang yang kafir orang, orang beriman dia tak akan rasa aman kita macam mana sekalipun kita dah dah Allah Taala berikan kita nikmat dan sebagainya kita masih lagi tak boleh merasa aman daripada azab Allah ha? <tuh> kita dah bincang sebelum ni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana nabi kita sallallahu alaihi wasallam bila tengok angin bila dengar angin yang kuat, bila tengok awan yang hitam, maka Nabi SAW bermunda mandi, Nabi akan keluar dan masuk balik dalam rumah, kata Aisyah, Nabi, berubah warna wajah baginda SAW. Ha, riak wajah Nabi SAW bertukar, menjadi kebimbangan dan merasa takut. Dan Nabi SAW beritahu dekat Aisyah, aku takut ha? apa yang berlaku kepada kaum Ad akan berlaku pada kita. Macam tu maknanya. Tapi macam mana kita yang kita kita bukan Nabi, kita yang lagi jauh daripada zaman kenabian, kita boleh merasa aman Kita, kita rasa macam Allah tak, tak turunkan azab dekat kita Kita rasa mendabik dada Kita rasa ah, tak apa Kita boleh happy lagi Kita boleh berfoya-foya lagi Tanpa ada sedikit pun Sekelumit pun rasa takut Daripada azab Allah Yang ni kita kata sangat-sangat Sangat-sangat uh, uh, menyedihkan uh, Apabila orang Islam sendiri Tak rasa takut dengan azab Allah Bismillah Banyaklah puncanya Kalau kita tengok antaranya adalah bila tersebarnya bid'ah murjiah, bid'ah ah irja iaitulah golongan yang mengeluarkan amalan daripada penamaan iman dan golongan yang beranggapan bahawasanya maksiat itu tidak tidak, tidak memudaratkan iman. Yang inilah menjadi masalahnya bila normalisasi itu berlaku akibat daripada salah faham dan juga penyelewengan di dalam akidah. Penyelewengan dalam masalah iman itu yang paling ketara sekali. Itu punca yang utama eh? kalau kita tengok. Ini pun punca daripada dalam lah. Kita selalu bincang, kita nak cari. Uh, kita orang selalu dia nak bincang tentang perancangan orang kafir. Orang kafir buat apa, orang kafir buat apa. Ya orang kafir buat apa tu memang itu dah kerja mereka. Kita sekarang ni kena muhasabah orang beriman sendiri. Orang Islam sendiri kena muhasabah apa yang kita buat. Apa yang kita buat. Kita asyik, asyik sibuk dengan konspirasi orang kafir. Konspirasi orang tu. Konspirasi negara ni. Konspirasi orang ni. Tapi kita apa yang kita buat. Apa kita sebagai orang Islam, kita sebagai orang beriman, apa yang kita buat? Sepatutnya kita kena dahulukan apa yang kita kena buat, apa yang kita kena kuatkan, ha, iman kita kepada Allah Taala. apatah lagi zaman-zaman yang penuh dengan fitnah ini, ha, mestilah kita kena teguh ha dalam uh, dalam berpegang agama kita, ha, yang uh, kita katakan memang akan uh, semakin lama akan semakin menjadi peliklah orang yang berpegang dengan ajaran Islam ni, ha? Baik. Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba sallallahu alaihi wasallam Islam itu bermula dengan asing dan akan kembali menjadi asing dan ber berbahagialah bergembiralah bagi orang-orang yang dianggap asing kerana berpegang teguh dengan agama mereka. Ha wallahu wow. musta'an wa alayhi at-tuklan. Baik. <tusuhan> Jadi uh, sebab itulah wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin. Satu datang dua tafsir mereka rasa aman sebab bila mereka memahat batu-batu, ha, memahat rumah-rumah mereka daripada bukit-bukit tu mereka tak tak ada runtuh apa-apa daripada bukit ataupun gunung yang mereka pahat itu mereka rasa aman. Sebab nikmat dunia yang terlampau selesa itu mereka merasa aman. Yang kedua, akibat daripada terlampau rasa aman dengan nikmat dunia maka mereka juga merasa aman daripada azab Allah. Bila datang kepada mereka Nabi Saleh alaihi menyeru mereka kepada tauhid dan meninggalkan ajaran nenek moyang mereka maka mereka terlampau selesa dengan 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 ke, ke apa kemewahan dan juga apa dia kita kata keselesaan yang mereka kecapi sebab itulah mereka tidak merasa takut dengan azab dan juga ancaman yang dikemukakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam fa akhadhathum ashaihatum <tutuk> maka datanglah kepada mereka uh, apa dia suara gempitah uh, pada waktu pagi fama aghna anhum ma kanu yaksibun ketika itu maka tidak lagi berguna apa yang mereka lakukan apa yang mereka uh, kerjakan. Tak berguna lagi dah teknologi yang mereka ada, tak berguna dah lagi apa yang mereka mereka usahakan, tak berguna lagi lah apa rumah-rumah yang mereka pahatkan, yang mereka yang mereka bina, yang istana-istana yang mereka bina tu fama aghna anhum fama aghna anhum ma kanu yaksibun dah tak berguna lagi bila azab Allah datang ha? dan sebab tu dalam surah uh, dalam surah uh, al-isra ayat 59 Allah Subhanahu wa taala berfirman wama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzab so bihal awladu wa atayna samuda naqatan mubshiratan fadhalamu biha wama nursilu mil ayati illa takhwifa insyaallah taala sebut dalam surah al isra tujuan allah subhanahu wa taala mengutuskan rasul dan juga memberikan mukjizat ataupun tanda-tanda kebesarannya itu sebagai bukti-bukti yang uh, yang uh, yang besar uh, yang patut mereka terima daripada bukti-bukti keesaan allah itu dan tidaklah Allah utuskan ayat-ayat tanda-tanda kekuasaannya itu melainkan untuk menimbulkan ketakutan dan kegerunan kepada mereka. Baik. Uh, sebab itulah kita kena faham maksudnya uh, antara perkara-perkara musibah yang menimpa kita ini juga bukanlah tak bukanlah semata-mata kita melihat ianya dari sudut hikmahnya itu adalah Allah Taala uh, kita tengok Allah Subhanahu Taala dari satu sudut sahaja iaitulah dari satu sudut uh, dari sudut rahmat saja kita nampak tetapi kita kena tengok juga sebagai seorang muslim sebagai seorang mukmin kita kena tengok juga dari sudut kemurkaan Allah ha ya kemarahan Allah Subhanahu wa taala ya Allah Subhanahu wa taala sebut inna inna rahmati sabaq sabaqat ghadabi ha, rahmatku mendahului kemurkaanku ya Allah taala mendahulukan rahmat tetapi kita kena ingat dalam masa yang sama Allah Subhanahu wa taala juga memberi ancaman kepada kita kalau kita uh, apa dia bermudah-mudahan dalam uh, menentang ajaran Allah dan juga melakukan perkara yang dilarang oleh Allah SWT mengundang kemurkaan Allah <coughs> Allah juga menyebutkan apa inna azabi la syadid ha, sesungguhnya azab aku ada apa adalah sangat apa dia sangat dahsyat ha, sangat sangat berat ha, sangat uh, maknanya kemurkaan Allah Subhanahu wa itu sangat dahsyat ha. kalau Allah taala murka habislah kita kata dah tak ada apa dah, dah, dah yang kita boleh harapkan dah tak berguna apa-apa sekalipun <coughs> yang kita ada. Baik <coughs> jadi uh, kalau ada soalan kita buka soalan. Uh, Ana kena uh, habis awal sikit sebab uh, kena uh, tak tak apa-apa sihat sangat uh, kena rehat sikit. Jadi anda buka uh, kalau ada soalan yang berkaitan dengan perbahasan kita. Kalau tak ada soalan kita uh, insyaAllah kita akan sambung pada perbahasan yang akan datang. <coughs> Itulah berkenaan dengan kita akan bincang berkenaan dengan riwayat-riwayat yang dibawakan oleh Imam Ibn Kathir rahimahullah ha. uh, kalau kita tengok di sini ada beberapa ayat lagi So kita nak tengok kisah Nabi Saleh AS ni dengan lebih uh, terperinci berdasarkan riwayat-riwayat yang dibawakan oleh Imam Ibn Kathir rahimahullah kemudian barulah kita akan bincangkan tentang uh, beberapa uh, syubahat ataupun beberapa keraguan uh, yang uh, yang uh, mula ditimbulkan berkenaan dengan Nabi-Nabi uh, khususnya Nabi Saleh AS kalau kita tengok balik Uh, berkenaan dengan nabi-nabi ni akhir-akhir ini kita kalau kita tengok memang kita jarang mendengar lagi mungkin tak sampai lagi dekat Malaysia syubhat-syubhat tersebut tetapi sudah ada di tanah Arab dan juga sudah ada syubhat-syubhat yang menolak kewujudan nabi-nabi uh, disebabkan oleh uh, tersebarnya uh, golongan ilhad ataupun golongan etizm yang mereka juga turut membawa syubahat-syubahat yang menafikan kewujudan nabi-nabi uh, dan mereka hanya beralasan dengan kononnya kalau nabi ini wujud mana Ha, mana dia punya bukti arkeologi mana bukti uh, tulisan uh, mana bukti uh, disebut nama mereka dalam tulisan-tulisan uh, arkeologi dan sebagainya mana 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 selalu mereka akan datang akan pertikaian uh, dari sudut mereka suruh datangkan bukti sejarah sebab itu insyaallah kita akan uh, cuba untuk menyentuh berkenaan dengan isu itu dalam perbahasan kita berkenaan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam perbahasan akan datang baik aja anda rasa cukup setakat itu aku lu wa astagfirullah سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته